Seorang pemandu lori berusia 37 tahun ditahan selepas disyaki mencuri permainan Lego bernilai RM22,575. Pelakuan itu dilakukan ketika suspek bermalam di sebuah bilik hotel Taman Tema Legoland, Nusa Jaya, Ahad lepas. Pemangku Ketua Polis Daerah Nusa Jaya, DSP Ismail Dolah, memaklumkan penahanan suspek dibuat di rumahnya di Jementah segamat awal pagi semalam. Ketika ditahan, pihak berkuasa turut menjumpai semula barangan permainan tersebut. Antaranya termasuk sebuah Lego naga, Lego kepala lanun dan pedang, Lego rama-rama, Lego monyet, Lego topi lanun, Lego kepala monyet, Lego hotel directory, satu sarung bantal lanun dan selimut king. Hasil ujian saringan awal air kencing mendapati suspek positif dadah. Setakat ini kita tak ada rekod lampau lah, suspek tidak ada rekod, tidak ada rekod pada rekod lampau. Ya, suspek menginap selama satu malam di situ lah. Dia check in pada 22 hari bulan dan check out pada. Ya, ini kes pertama yang melibatkan di dalam bilik lah, melibatkan barang di bilik dikeluarkan daripada bilik hotel. Bercakap dalam sidang media di IPD Nusa Jaya, Johor Bahru, beliau turut memaklumkan kes disiasat mengikut Seksyen 380 Kanun Keseksaan, iaitu curi dalam bangunan.